Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita berjumpa lagi pada tazkirah hari ini, yang mana kita masih lagi mengupaskan tentang bab-bab ataupun kelebihan-kelebihan orang yang membaca Al-Quran. Dalam satu hadis yang mana Rasulullah bersabda, dia telah berkata dalam ayatnya, dalam hadisnya, wa majtama'al jama'atun fil masjidin min masajidillah yatluna al-kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimul sakinah wa ghashiyatuhumul rahmah wa khaffat bihimul malaikah wa dzakarahumullah fi man indahu. Yang mana dalam hadis ni kalau kita lihat, maknanya, dan tidak ada suatu jemaah atau suatu kaum yang dikatakan berkumpul di masjid, yakni di rumah-rumah Allah, dan bukan mereka berkumpul aja, mereka sambil membaca yatlun al-kitab, mereka membaca Al-Quran. Okey, di antara mereka sambil mereka membaca Al-Quran dan mereka mempelajari, melancarkan bahasa di antara satu sama lain, atau tadarasun, mereka belajar di antara satu sama lain di dalam masjid tu apabila mereka membaca Al-Quran. Dan dikatakan illa nazala alaihimul sakinah, dan dikatakan kata itulah Allah akan turunkan pada mereka sakinah. Sakinah yakni adalah satu sifat ketenangan dalam hati. Okey, kalau kita lihat, okey, dan diturunkan sakinah wa ghasyiyatuhumul rahmah, dan dikatakan di situ, dan mereka pun diturunkan sakinah, ketenangan, dan Allah meliputi mereka dengan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dirahmatkan, Allah memberikan rahmat kepada mereka, wa khaffat bihimul malaikah, dan mereka dikumpulkan, disamakan pada mereka, berada pada kita itu pada malaikat yang akan bersama-sama mereka membaca, mentadabbur, menghayati ayat-ayat Al-Quran. Okay? Dan mereka itulah dikatakan apa? Wa dzakarahumullahu, dan mereka itulah yang disebut oleh Allah orang-orang yang berada, yang ingat pada aku dan berada bersamaku. Jadi kita lihat dalam hadis ini, Allah melihatkan kelebihan orang yang membaca Al-Quran. Apabila membaca Al-Quran, kita lihat Allah turunkan sakinah, ketenangan, tenang hati kita. Allah dalam rusing, dalam kita keadaan kita bermasalah, dalam keadaan kita ada beberapa cabaran dan godaan, kita baca Al-Quran, kita rasa tenang. Dan Allah turunkan sakinah, ketenangan dalam hati, dan Allah memberikan rahmat kepada kita, dan bersama itu dengan malaikat yang kita tidak nampak Allah turunkan kepada kita. Itulah nikmat orang yang membaca Al-Quran. Jadi kita kena baca banyak Al-Quran, menghidupkan Al-Quran dalam jiwa kita, di rumah kita, di mana-mana sekali. Dalam hadis lain dikatakan, Rasulullah bersabda, as-siyam wal Quran yashfa'ani li'abdi yaumil qiyamah. Dikatakan puasa dan Al-Quran itu, dua perkara ni, dua benda ini boleh memberi syafaat kepada mereka yang melaksanakan amalan ini. Apabila mereka berpuasa pada bulan Ramadan, atau puasa lah, tak cakap bulan Ramadan, dia kata puasa je. Mana mereka berpuasa, pada hari kiamat puasa akan memberi syafaat kepada hamba dia atau pelaksanaan dia. Begitu juga orang yang baca Al-Quran, dia akan memberi syafaat kepada siapa yang membacanya. Wa yaqulu siyam, puasa berkata kepada Allah, ay Rabb, wahai Tuhanku, ma'anathu ta'am wa syahawat bin nahar, mereka menahan daripada makanan dan syahwat pada bulan Ramadan atau pada berpuasa kerana aku, kerana Kau ya Allah, tapi kerana melalui puasa tersebut. Fa syafa'ani fihi, dan kata puasa, maka berilah aku kesempatan pada hari kiamat ni untuk memberi syafaat kepada orang yang berpuasa tadi. Dia tak cakap bulan Ramadan, dia cakap puasa je, asyam. Tapi selalu maksud puasa bulan Ramadan lah. Tapi kita boleh katakan puasa sunat pun boleh juga. Okey, itu siam.
Wa yaqulul Quran, dan Al-Quran yang kita baca selalu di dunia akan memberi syafaat kepada hamba-Nya pada hari kiamat. Apa kata dia? Manathu al-yawm manathu nauman bil-lail. Mereka menegak diri mereka daripada untuk tidur malam hari. Kenapa? Mereka malam untuk bangun baca Al-Quran, solat malam mengamal Al-Quran daripada mereka mengantuk. Okey, fasyafa'ani fi, maka berilah aku, kata Al-Quran, untuk memberi syafaat kepada mereka yang melaksanakan, yang membaca Al-Quran dan mentadabbur Al-Quran. Qala, dan Allah kata, fayashfa'an, maka berilah syafaat kepada mereka-mereka yang telah melaksanakan membaca Al-Quran dan berpuasa. Jadi kita lihat begitu dua hadis yang bersangkut paut dengan puasa dan Al-Quran. Jadi kita hidupkanlah dalam sistem kehidupan kita harian kita dengan membaca Al-Quran. Saya sentuh satu lagi hadis yang mana dikatakan, man qara al-Quran fastadhharahu fahalla halalahu wa harrama haramahu adkhalahu Allahu jannah wa syafa'ahu fi asyrati min ahli baitihi kulluhum qad wajabat lahumun nar. Kita lihat di sini tadi, puasa dan Al-Quran memberi syafaat kepada orang yang melaksanakan pada di dunia. Tapi ada hadis ni dikatakan hadis sahih, dan makna dia, barang siapa yang membaca Al-Quran dan memperhatikan, mentadabbur dan melaksanakan, memperhatikan Al-Quran, bukan setakat baca, dia mengkaji ayat Al-Quran tersebut, kemudian dia menghalalkan yang halal, yang mana Allah ada turunkan perkataan halal, dia halalkan, dan dia mengharamkan yang haram. Dia bukan macam orang yang mengharamkan yang halal dan halalkan yang haram, mengatakan. Tapi dia apabila halal dia kata halal, yang haram dia kata haram. Okey, kalau kita lihat di sini, maka dikatakan Allah memasukkan mereka ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, dan Allah memberi syafaat kepada mereka. Bukan itu saja, dan dikatakan dia boleh, dikatakan boleh memberi pertolongan kepada, sampai dikata dia boleh bertorang kepada fi asyratil min ahli, dia 10 dari pada ahli keluarganya, yang mana dia boleh beri syafaat kepada keluarga dia 10 orang, yang mana keluarganya itu telah dikatakan telah termasuk daripada ahli-ahli neraka. Masya Allah subhanahu wa ta'ala, dengan hadis ni tabarakallah ta'ala. Kalau kita lihat dalam hadis ni, orang yang baca Al-Quran bukan itu saja, dia sendiri pada hari kiamat boleh tarik keluarga dia, yang mana keluarganya telah dikatakan Allah ahli neraka. Dia dapat tarik keluarga berapa orang? 10 orang. Dengan berkat apa? Dengan berkat dia membaca Al-Quran. Jadi kita lihat berapa tinggi nikmat yang orang yang baca Al-Quran kalau kita lihat di Yaumul Qiyamah, yang mana kita tak nampak di dunia ini. Setakat kita baca, Allah memberikan ganjaran, dan akhirnya Allah memberikan syafaat dengan Al-Quran. Disebabkan membaca Al-Quran, Allah memberikan kita ganjaran insya-Allah. Jadi dengan ini saya mengharapkan, saya menyeru kepada para jemaah, para di luar sana, supaya kita jangan putuskan dengan Al-Quran. Okey, insya-Allah kita berjumpa lagi di kesempatan yang akan datang, dan saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.